tengok muka, saya tak nampak muka-muka. Cuma 3 orang saja yang cikgu nampak. Yang lain-lain di mana tu? Ada leh, semua orang sudah buka dia punya kamera leh. Okeylah, good. Okey, selamat tengah hari. Ada banyak happy hari ini. Hah? Ada banyak happy, Lily? ada rasa Lily. happy. Ada? Ada. Ada. Kenapa happy hari ini? Sebab belajar. Sebab belajar apa? BI. BI. Tadi belajar BI ya? Di kelas, di sekolah. Ya. Oh, okey. Hari ini kita belajar BM dan BI. hari ini cikgu akan mengkongsikan satu cerita pendek dalam Bible, Alkitab. Okey. Dan saya mahu kamu dengar baik-baik sebab selepas ni cikgu nak kamu volunteer, beberapa orang volunteer untuk cerita balik. Untuk cerita balik dengan tepat. Boleh? Okey. So, dengar saya mula sekarang, okey? So, pada satu hari selepas Yesus memberi 5 orang makanan, okey, dia menyuruh anak-anak muridnya pergi dengan perahu ke seberang sana, okey, ke seberang tasik. Lalu dia pun pergi ke sebuah tempat yang sunyi, okey, untuk bercakap dengan Allah Bapa, okey. Lalu dia pun menyuruh orang lain yang 5,000 tadi untuk pergi pulang, okey. So, selepas lebih kurang pukul 3 pagi, selepas dia bercakap dengan Allah Bapa, tiba-tiba di tasik tu ada rimput kencang, okey. Dia sedang berjalan, dia pun menghampiri bot anak-anak muridnya, okey. Jadi masa tu cuaca sangat macam mana, ribut taufan ya. Jadi mereka tidak dapat melihat Yesus dengan jelas. Lalu mereka berteriak, "Ni hantu," dia cakap. Okey. Lalu Yesus pun menjawab, "Jangan takut, ini adalah saya," dia cakap. Okey. Lalu si Petrus pun berkata, "Kalau betul-betul itu Tuan," dia cakap, "jemput saya untuk berjalan atas air ke arah Tuan," dia cakap. Lalu Yesus pun berkata, "Marilah," dia cakap. Okay, sekarang ni Yesus sedang berjalan atas air ya. Jadi si Petrus pun keluar daripada perahu dan cuba berjalan atas air, tetapi disebabkan oleh ribut taufan, dia pun berasa dia hilang fokus. Okay? Lalu dia pun mahu tenggelam. Lalu dia pun menjerit, "Tuan, tolong aku," dia cakap. Lalu Yesus cepat-cepat mengambil tangan dia dan ribut taufan pun berhenti dan kedua-duanya Yesus dan Petrus masuk ke dalam perahu. Jadi orang ramai yang dalam perahu yang melihat ini berasa sangat kagum, lalu mereka berkata, "Betullah ini anak Allah yang hidup." Okey, tu je cerita habis. Ada faham cerita? Boleh sesiapa ceritakan balik, adakah cerita ini menarik? Adakah cerita ini menarik untuk kamu? Amin, kamu sangat... Seperti pernah dengar, pernah belajar. Okey. Pernah. Kayak ada... Okey, kamu mau cerita balik? Cerita balik, coba. Sepertinya tadi Siapa yang tu? saya dengar. Agnes. Siapa yang bercakap ni? Selepas tengok, saya mau tengok siapa Agnes yang bercakap ni. Agnes. Okey, Agnes, kamu cuba cerita balik dari mula-mula. Saya ingat saya lah ya, tadi saya masih atur. Ingat saya tadi tak silap saya dengar Tuhan coba berjalan atas air kan, sungai ke air. Terus saya ingat cikgu cakap lah, tak apa-apa ingat, cakap jangan takut, Tuhan Yesus datang sudah lupa selebihnya dah. Okey, tak apa. Boleh yang lain tolong Agnes ceritakan balik cerita ni, retell semula dari mula-mula. Apa yang berlaku dari mula-mula?
Adakah kamu perlu cikgu ulang balik cerita ni? Ulang. Ulang balik. Kamu isi tempat kosong, boleh? Okey. Boleh. Boleh. Kamu isi tempat kosong. So, bila pada satu hari selepas Yesus melakukan mukjizat, memberi 5,000 orang makanan ya. Dia menyuruh anak-anak muridnya dengan pakai apa? Dengan pakai kereta ke atau pakai perahu untuk pergi ke seberang tasik. Pakai ada 12 orang murid ya, 12. Selalu mereka pun mula pergi, okey? Dan Yesus menyuruh semua orang ramai tu yang sudah makan tu pergi pulang. Sebab Yesus nak buat apa? Yesus nak buat apa sekarang? Nak jalan atas sungai. Okey, sebelum dia berjalan atas tasik, dia nak buat apa dulu? Sembayang. Dia nak bercakap dengan Allah Bapa, okey? Oh, okey. Cikgu tak mau gunakan perkataan sembayang, okey? Sebab Yesus tidak pernah sembayang, okey? Yesus sentiasa bercakap dengan Allah Bapa, okey? Sebelum dia melakukan apa-apa, dia bercakap dengan Allah Bapa dulu. Okey, so sekarang dia seorang diri dan di tengah tasik itu anak-anak muridnya. Okey, sekarang ada ribut taufan, angin kencang. Pukul 3 pagi, gelap kan? Pukul 3 pagi. Jadi Yesus mula berjalan di mana? Di tasik. Okey, Yesus sedang berjalan atas tasik. Okey, murid-muridnya takut. Apa ia kata? Dia takut angin. Lalu angin kencang. Mereka tidak takut angin kencang. Mereka takut siapa? Tuhan. Mereka takut Yesus. Jadi mereka kata, itu hantu, dia cakap. Lalu bila Yesus mendengar ni, dia buat apa? Apa dia kata? Dia kata jangan takut. Ini aku kan. Jangan takut. Ini adalah saya. Mana? Okey. So siapa yang bercakap? Petrus kan? Peter atau Petrus pun berkata, okey, dia kata kalau itu benar-benar Yesus, Tuhan Tuan, bukan Tuhan, Tuhan Yesus, Tuhan suruh saya, jemput saya untuk berjalan di atas air ke arah kamu, okey? Jadi Yesus berkata, marilah. So, Petrus mulalah melangkah daripada boat dan cuba berjalan di atas air, okey? Jadi ribut kencang, dia hilang fokus. Jadi dia pun tenggelam, dia mula tenggelam, lalu dia menjerit. Dia kata, tolong, dia cakap. Tolong, selamatkan saya, dia kata kepada Yesus. Lalu Yesus cepat menggenggam tangan si Petrus, lalu menyelamatkan dia. Mereka pun masuk ke dalam perahu, angin kencang, stop, okey. Dan orang-orang dalam perahu melihat dan berkata, mereka sangat kagum. Wah, sesungguhnya ini adalah anak Allah yang hidup. Okey? Ada faham cerita? Paham. Okey, faham. So sekarang siapa yang boleh cerita balik dari mula-mula? Waduh. Siapa yang boleh cerita balik? Boleh satu orang mula, lepas tu kalau tak dapat habis, seorang lagi sambung cerita, boleh? Cikgu, saya tak ada nama. Cikgu, saya ingat yang dia beri makanan itu saja. Okey, kamu boleh mula. Bagus. Kamu ingat yang beri makanan. Okey, mula-mula kamu cerita itu yang pada suatu hari dia memberi mukjizat kepada 5,000 orang dan menyuruh pulang. Tersilaplah. Okey, dia melakukan mukjizat. Jadi dia beri makan 5,000 orang. Lepas tu apa dia buat? Nah, siapa lain yang ingat? Boleh sambung cerita. Atau kamu masih ingat? Lepas tu dia suruh buat apa? Dia berkata kepada 12 orang murid-muridnya. Dia kata, mari kita naik perahu.
Dia menyuruh anak muridnya naik perahu pergi ke seberang Tasik. Okey. Tasik. Dia suruh orang lain pulang rumah. Sudah kenyang pulang rumah. Macam mana cuaca? Cuaca macam mana? Cuaca Tenang hujan. ke atau Kencang mendung. okey, mendung, hujan, okey, gelap dan gelap, okey. Gelap. Yesus sedang buat apa sekarang? Yesus Kenapa dia suruh orang pergi? Dia bercakap dengan jalan Bapa. Allah Bapa. Okey, dia bercakap dengan Allah Bapa. Jadi lebih kurang pukul 3 pagi dia pun mula berjalan di mana? Di atas air. Di atas air. Okey. Sambung cerita. Saya mau dengar. Dia berjalan atas air. Okey. Yang 12 orang murid itu takut tak bila dia melihat Yesus Takut. berjalan atas air? Takut. Okey, mereka kata apa? Apa mereka kata? Itu hantu. Yes, itu hantu dia cakap. Lepas tu Yesus jawab macam mana? Yesus cakap, itu saya, dia cakap. Jangan takut, inilah saya, okey? Jangan takut, inilah saya. Siapa yang menjawab? Kalau itu betul-betul Tuan, jemput saya berjalan di atas air. Siapa? Namanya siapa yang berkata macam tu? Very good, Petrus. Apa jawab Yesus? Kesinilah. Marilah, jemputlah jalan atas air. Jadi si Petrus pun keluar daripada perahu dan cuba berjalan di atas air. Okey? Bila dia fokus kepada ribut kencang, macam mana? Apa yang berlaku? Adakah dia still berjalan atas air atau tenggelam sudah? Tenggelam. Okey, jadi dia pun menjerit. Apa kata si Petrus? Tolong dia cakap. Selamatkan saya. Jadi si Yesus pun menghulurkan tangannya untuk menyelamatkan si Petrus. Ya. Apa yang berlaku kepada cuaca sekarang selepas mereka masuk dalam perahu? Mulai tidak ada mendung ataupun kecang. Hujan Yes. sepi, bagus. Yes, tenang dan hujan ribut pun berhenti. Okey? Apa yang berlaku? Bagaimana mereka melihat Yesus, orang yang dalam bot tu? Semua murid-murid. Mereka sangat sangat terkejut dan kaget. Dan Dan terharu, kagum. Dan berkata apa? Apa yang mereka katakan? Terima kepada kasih. Yesus? Terima Okey, kasih. mereka katakan wah, mereka sangat kagum lalu berkata wah, dia cakap mereka sangat kagum dan berkata wah, sesungguhnya benar-benarlah Yesus itu anak Allah. Okey? Manalah Bapa. Okey. So, saya mau tanya kamu Yap. tentang cerita ini. Okey? Apakah dalam pendapat kamu, okey, kenapa si Petrus berkata kepada Yesus, kalau itu benar-benar engkau suruh saya berjalan di atas air? Dalam pendapat, dalam fikiran kamu, kenapa si Petrus berkata begitu? Boleh ulang soalan, Kak Cikgu? Okey, sebelum kamu jawab soalan itu, saya mau tanya kamu tahu Yesus ada 12 anak murid? Yap, tahu. 12 So kamu siapa yang bagi saya nama 2 orang? Bagi 2 orang nama. Tak perlu 12. Bagi saya 2 orang nama anak-anak muridnya. Petrus, Joseph. Yohanes. Okey. Siapa lagi? Yohanes. Okey, good. Cukup. 2 orang ni. So si Petrus membuka mulut lalu berkata, kalau itu betul-betul Yesus suruh saya berjalan di atas air. So dalam fikiran kamu, kenapakah si Petrus berkata demikian? Apakah yang boleh kamu katakan tentang si Petrus? Adakah maksud cikgu ke kenapa Petrus cakap apakah kita bisa berjalan atas Tasik kah? Itu kayak Petrus. Tidak, betul. Ya, so Petrus kan tadi mereka menjerit itu hantu, tapi si Yesus berkata
Jangan takut, inilah saya. Dia tak sebut inilah Yesus, dia cakap inilah Ya. saya, okey? Ha. Jadi pada masa itu cuaca sangat gelap, angin kencang, ribut taufan, right? Ha. Betul tak? Betul. Jadi betul. Jadi si Petrus tidak begitu nampak. Dia cuma dengar suara saja Yesus, okey? Iya. Jadi dia pun berkata kepada Petrus balik, kepada Yesus balik, kalau itu betul-betul engkau, dia cakap. Sebab tadi kan Yesus kata jangan takut, inilah saya. Iya. Okey? Jadi si Petrus kata kalau itu betul-betul engkau, suruh saya jalan atas air lah. Maka si Yesus pun menjawab, faham dah? Faham? Si Yesus menjawablah, marilah. Faham. Sekarang kamu cerita. Bagi tahu saya, kenapa kamu fikir si Petrus berkata sedemikian? Sebab dia takut nanti itu bukan Yesus. Dia takut ada orang yang menirui Yesus dan bercakap dia adalah Yesus. Pandai. Yang lain? Pandai. Dia takut. Kalau dia takut itu dia confident, dia was-was ke apa? Dia ragu-ragu. Sebab kalau dia tidak takut, dia tidak akan cakap demikian. Dia pasti bakal cakap. Pandai si Petrus pandai. Yang lain tu setuju ke atau ada lain jawapan? Bagi tahu saya, bagi tahu cikgu. Yang lain tu setuju dengan apa Agnes kata? Mana yang lain-lain? Setuju ke tak apa yang Agnes kata? Ada dengar apa Agnes kata tak? Okey lah dia punya jawapan. Ada idea lain? Tak ada. Mana yang lain-lain? Saya tak nampak muka. Tak dengar suara pun. Si Lily, ada jawapan lain atau setuju dengan Agnes? Setuju. Okey. Betul tu. Dia hanya mendengar suara. Okey, sekarang dia was-was. Mungkin ini bukan Yesus. Jadi dia mau bukti. So, si Yesus pun berkata, marilah. Jadi dia pun pergi. Mula-mula dia okey, tapi bila dia fokus kepada angin kencang, dia tenggelam. Okey, lalu dia angin ni kuat sangat. Lalu dia pun menjerit. Okey, bila dia menjerit, selamatkan saya, dia kata kepada Yesus. So Yesus pun menyelamatkan dia, angkat jari dia. Dan mereka pun masuk ke dalam bot. Okey, apa yang kita belajar di sini? Apa yang Tuhan mahu kita belajar daripada ni? Apa ya? Kayak kepikiran sekali. Okey, ini suara saja. Dia dengar suara. Dia ada sekejap saya mau tutup pintu. Pintu tu bising sangat. Kok jadinya kayak sini? Okey, kita ni mengajar kita mendengar suara. Sebab kita tak tahu siapa yang mencakapkan suara. So, saya nak tanya kamu, bila mak kamu telefon kan, adakah dia perlu berkata, hey, ini Agnes, ini mak kamu. Adakah dia perlu kata begitu? No. Why? Sebab kalau gimana ya? Sebab kalau mak kan terus bercakap tanpa kasih tahu ini saya. Kalau dia cakap ini saya, pasti bakalan ada something wrong. Ada something wrong, okay? Terus why? Kalau Yesus pula, mungkin banyak orang kan, Yesus kan ada kuasa nih. Nah, kalau orang cakap, mulut cakap ini saya. Kalau dia nak pastikan itu Yesus, pasti Yesus tunjukkan kuasanya. Tapi kalau orang tak tunjuk kuasanya, itu bertanda dia bukan Yesus. Dan okay, so Yesus mereka hanya mendengar suara Yesus, okay? Yesus tidak berkata akulah Yesus. Jadi maksudnya yang si Petrus dan lain-lain itu mereka sudah mengenal Yesus dengan betul-betul ke tidak? Kalau yang lain tuh saya rasa mungkin mereka rasa betul-betul kot. Kalau si tadi Agnes kamu kata dia tidak pasti itu Yesus kan? Okey, kalau dia tidak pasti, kalau dia pasti, dia tak akan kata kepada Yesus kalau itu betul-betul kau, right? Ya.
dia. Tuh. Suruh aku jalan. So sekarang dia sedang menguji siapa yang dia uji tu? Menguji Yesus apakah benar dia. Habis deh. Wow. Excellent. Dia sedang menguji Yesus. Adakah itu benar? So maksudnya si Petrus sini belum lagi mengenal Yesus lah. Maybe. Yes. Sebab kalau Yes. kalau dia kenal dia tak kata begitu. Yeah. Okay. So sekarang saya tanya, cerita ini mengajar kita untuk apa? Untuk percaya Yesus. Percaya. Yang lain? Jangan mudah percaya. Gue capek. Nak yang lain? Si Agnes kata untuk mempercayai Yesus. Okey. Yang lain? Apa cerita ini mengajar kita untuk apa? Yang lain banyak di sini. Bentar cikgu, bentar. Saya penasaran nih, saya nak suruh sebenarnya kawan jawab, bolehkah? Bagus. Kamu panggil nama. Dari tadi Nanti aku dengar mereka diam. Dari tadi kau panggil nama dia. Aku penasaran sama Caca. Okey. Jawab. Apa cerita ini mengajar kita tentang apa? Siapa yang dia panggil tu? Yang KD H0 Lili minor itu tuh. Dia adalah Caca. Bagi idea. Mengajar kamu tentang apa? Kamu secara individu, bukan mengajar orang lain. Ingat kita sudah discover yang Petrus dalam cerita ini belum lagi mengenali Yesus dengan betul-betul, dengan pribadi. So dia menguji Yesus, okey? Baru dia percaya. So yang lain, cerita ini mengajar kamu tentang apa? Semua tidur ke? Tidur, bangun. Siapa yang kamu panggil tadi, Agnes? Yang KD 80 Lili minor itu tuh, yang buka kamera tuh. Itu yang aku lagi tunggu. Siapa yang 80? 80, Lili kan? Ya, KD 80 Lili. Mengajak kamu tentang apa, Lili? Saya Caca. Ya, Caca. Caca, Hmm. tapi dia punya letak nama itu Bapak Tata. Okey, Caca nama kamu. Okey, Caca, cerita ini mengajar kamu tentang apa? Apa yang Tuhan mengajar kamu tentang apa melalui cerita ini? Pertolongan dan kebaikan. Kebaikan? Adakah kamu kata kebaikan, mengajar kamu tentang kebaikan? Ya, saya kurang jelas mendengar tadi. Ya, macam mana tu? Siapa yang membuat kebaikan dalam cerita ni? Yesus. Yesus membantu si Petrus daripada tenggelam. Okey, selain daripada membantu, apa yang dia buat? Kalau dia tidak menyelamatkan si Petrus, Petrus tenggelam ke tidak? Tenggelam dan lemas. Ya. Okey, bagus. Sekarang Caca kau panggil siapa lagi? Sebut nama. Sebut nama yang lain tu. Bagi dia peluang. Meli. Tak dengar. Meli. Tak dengar Caca. Okey. Dia berarti dia suruh punya kawan yang Meli itu untuk mengganti lagi. Okey, Meli, saya dah nampak Meli sekarang. Okey, Meli, apa yang kamu belajar daripada cerita ini? Apa yang mau Tuhan kamu lakukan? Pertolongan. Macam mana pertolongan? Tadi si Caca sudah kata membantu. Samalah pertolongan kan? Okey. Sekarang saya mau tanya satu soalan. Siapakah Yesus? Ada orang sedang bercakap? Saya ada dengar orang bercakap. Okey. Siapakah Yesus? Okey. Ada
orang bercakap. Bila saya bercakap, dia bercakap. Okey, dapat. Okey, so mereka yang dalam perahu tu kan berasa kagum. Lalu berkata, sesungguhnya Yesus adalah anak Allah. Kenapa kamu fikir sedemikian? Kenapa kamu fikir yang mereka mengatakan bahawa sesungguhnya Yesus adalah anak Allah? Sebab mereka percaya siapa selain daripada Yesus yang boleh berjalan di atas air? tak ada siapa-siapa kecuali Yesus dan Allah Bapa. Ya, tak ada siapa-siapa kecuali Yesus saja. Jadi, adakah berjalan di atas air itu sesuatu yang impossible? Tahu impossible apa arti? Jap, cikgu. Boleh suruh Meli tutup mic kah? Sumpah saya di sini pakai headset sudah mulai bergegang. Ya, siapa yang pakai mic itu? Tak apa. Jadi berjalan di atas air adalah suatu perkara yang menakjubkan. Menakjubkan, impossible. You cannot walk on the water except Kalau Tuhannya berjalan, kalau manusia ya swimming. Correct. Only God can do it. Correct. Kalau manusia swimming, very good observation. So, what can we say? What can you say about Jesus now from this story? Yang bisa saya cakap dari story ini, dia mengajarkan kita untuk mengenali dia ke dalam, yang lebih dalam lagi. Puji Tuhan, lebih mendalam. Okay, very good. Ada dengar apa Agnes kata? Yesus mengajar. Apa Agnes? Boleh kamu ulang apa yang kamu kata tu? Yesus mengajarkan adalah untuk mengenali dia lebih dalam dan buat orang percayakan dia. Ya, ada dengar semua? Yesus melalui cerita ini mengajar kita untuk mengenali dia secara mendalam. Okay, so how about suara dia? Boleh kamu mendengar suara? Untuk mendengar suara Tuhan, kita harus mengenali Tuhan dahulu, betul tak? Macam saya kata tadi, kalau mak kamu telefon, dia tak perlu memperkenalkan diri sebab kamu sudah mengenali satu sama lain dengan mendalam. Faham? Jadi mak tak perlu kata ini mak. Kita sudah mengenali dengan mendalam. Dengan suara saja sudah faham, sudah tahu. Betul tak? Samalah dengan tadi Yesus berkata, mereka mendengar suara Yesus. Jadi mereka tak pasti sebab mereka belum lagi mengenal Yesus secara mendalam. Okay, now saya mau tanya soalan yang paling akhir. Kamu sudah jawab soalan tu Agnes. Apa yang kamu buat? Apa yang kamu akan buat? Kamu kata daripada cerita ini yang mengajar saya untuk mengenali Tuhan Yesus secara mendalam. Okay, good, very good. Dan soalan yang terakhir ialah dengan siapakah kamu mau mengkongsikan cerita yang sangat menarik ni pada hari ini? Dengan siapa? Mana ya? Aduh, gimana nih? Kalau bisa sih semua orang, seluruh dunia biar orang tahu Tuhan Yesus. Correct. Seluruh dunia, satu persatu lah, okay? Ya. Satu persatu. Kalau kamu ada WhatsApp, kamu boleh bagi tahu kawan-kawan dengan WhatsApp, okay? Kalau kamu duduk serumah, kamu boleh bagi tahu dengan keluarga. Kalau kamu ada cousin, kamu boleh bagi tahu dia lah. Okay? Yang lain-lain tu semua senyap, Agnes. Kenapa mereka senyap? Saya tidak tahu. Mereka selalu senyap. Saya tidak tahu apa-apa. Mereka memang selalu senyap Selalu senyap. Cuma saya saja yang selalu senyap. Oh, okay. Yang saya Alright. Okay, kamu tahu kan cerita ini diambil daripada Matius 14. Saya tahunya tuh mula-mula kalau ada mula-mula lah cerita saya. Ada Alkitab tapi saya mencerita beberapa tahu. Nah, tak lama kemudian saya masuk Sunday School, lama-lama mereka mengajari dan saya paham gimana kekuatannya. Oke. So, kamu tulislah cikgu mengambil cerita ini daripada Matius 14. Okey. Dan lupa lah ayat berapa. Nanti kamu boleh tengok dalam Alkitab, buka kepada Matius 14. Boleh tulis Matius 14.
So homework kita hari ini, saya mau kamu sudah paham cerita ni, tapi saya mau kamu belajar bercerita tentang cerita ini supaya cerita kamu itu lengkap dengan tepat, okay? So selepas Zoom ini, saya mau kamu buka Matthew 14 dan hafalkan cerita itu supaya kamu dapat bercerita dengan tepat dan lengkap kepada orang lain. Dan buatlah seperti yang saya tanya langkah-langkahnya, okay? Untuk membantu orang lain ni. Kamu punya pengajaran tu, si Agnes sangat bagus, excellent. Faham Yang lain-lain tu? Yang hari ini kita belajar, Tuhan mau kita mengenali dia dengan lebih mendalam dan juga belajar mengenal suara dia. Macam kita mengenal suara mak kita bila dia telefon. Kita sudah tahu itu suara mak. Okay? Okay, so storytelling kita berhenti di sini saja. Okay? Kita akan jumpa lagi mungkin dalam minggu ni lah. Ya, okay. Cikgu Michelle can take over. Terima kasih semua ya kerana mengikuti cerita daripada Alkitab ni. Thank you. Tuhan memberkati semua. Amin. Amin.